istimewanya umat Muhammad. Ini istimewa umat Muhammad. Saya bukan bercakap sebab kita perasan kita umat Muhammad, tak. Yang kata istimewa ni Allah sendiri. Allah kata apa? Dalam surah Ali Imran ayat 110. Surah Ali Imran ayat 110, Allah sendiri sebut. Allah kata apa? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu umat Muhammad sebaik-baik umat. Kenapa kamu ini ta'muruna bil ma'ruf, suka benda baik dan amalkan benda baik serta suruh benda baik, wa tanhauna 'anil munkar, kamu tak suka benda jahat dan kamu cegah benda jahat, wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah. Benda-benda ini adalah sunnatullah dan sunnah Nabi. Sunnatullah iaitu law of nature tadi itu dipenuhi. Sunnah Nabi iaitu membawa sunnatullah itu balik ke akhirat. Itu lebihnya umat Muhammad daripada umat-umat terdahulu. Sebab tu dalam umat Muhammad tak ada doktrin ataupun tak ada bab, tak ada pengajaran tentang rahib. Menjadi rahib tak ada. Tak ada menjadi rahib. Duduk tak ada. Sebab dalam hadis yang disebut la ruhbaniyata fil Islam. Dalam Islam tak ada rahib. Innal ruhbaniyata fil Islam al jihad fi sabilillah. Rahib dalam Islam adalah berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok tuan-tuan sekalian, kita cuba tengok sejarah. Kita baca sejarah Saidina Umar ketika menumbangkan Rom dan Parsi. Dengan Saidina Umar menjaga saf sembahyang. Siapa tak lurus, Norma akan ambil pedang, gariskan. Siapa kaki terlebih akan luka. Tapi banyak Nabi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bagi satu peraturan pada tentera yang 6 bulan mesti kena balik. 6 bulan paling maksimum kena balik. Jumpa keluarga dulu. Kalau tak syahid, pergi balik dulu. Sebab 6 bulan dah rindu keluarga, dah rindu. Pergi balik tu. Jumpa keluarga, balik-balik jihad. Kalau tak rindu pun, anak-anak akan rindu. Keluarga akan rindu. 6 bulan maksimum pergi balik. Mana-mana pedang, mana-mana lembing, mana-mana perisai pecah, patah, tukar. Tukar. Saidina Umar menumbangkan Rum dan Parsi dengan sunnatullah dijaga. Kita tengok sejarah Salahuddin Al-Ayyubi. Macam mana Salahuddin Al-Ayyubi boleh mengalahkan tentera salib pada 1187 Masihi? Kenapa? Salahuddin Al-Ayyubi, rahsia kemenangan dia, dia tidak akan berperang jika jauh dari sumber air. Ya, malam dia tahajud memohon pertolongan Allah, tapi dia takkan perang kalau tak ada dekat sumber air. Maknanya tentera-tentera kena minum, jangan dehydration. Kenapa tentera salib boleh kalah? Sebab Salahuddin Al-Ayyubi bagi gambaran kepada Raja Salib waktu tu, Guy de Luzion, bagi dia overconfident. Alah, Salahuddin ni boleh kalah punya. Boleh kalah punya. So diumpan Guy de Luzion untuk datang kepada Salahuddin Al-Ayyubi. Daripada Jerusalem, tentera Salib berjalan 200 km ke Karnul Hittin, ke lapangan Hittin, perang Hittin tu. Sedangkan Salahuddin relax. Tentera-tentera jangan bergerak. Minum air, cukup tidur, bangun tahajud, baca Quran, makan bagi bagus. Ketika 200 km berjalan sampai Karnal Hittin, tentera salib sudah tidak bermain lagi. Satu hari habis 200 ribu tentera salib. Salahuddin tidak akan berperang kalau jauh di sumber air.